Masa sekarang ni ada kita terdengar juga ahli-ahli sukan terlibat dalam penggunaan dadah. Penggunaan dadah mereka ni agak berlainan daripada yang kita selalu dengar. Ini ialah mereka menggunakan untuk mendapat pencapaian yang lebih baik. Saya rasa dalam perkara ini sekiranya seorang atlet atau ahli-ahli sukan yang mempunyai latihan secukupnya, mereka tidak perlu menggunakan dadah atau steroid dan sebagainya untuk memberi bantuan kepada mereka untuk mendapat pencapaian yang lebih.
Cik Mokhtar dan Hari. Saya berminat. Apa khabar setidak anda dalam rumah jom? Mereka semuanya baik. Tak apalah Cik Mokhtar. Terima kasih. Sama-sama. Cik Mokhtar? Ya. Ada lesen? Ada. Boleh saya tengok? Boleh. Cik nak saman. Allah. Dari mana sah? Terus sama tu kan? Ke sini. So dalam cerita tu, polis tu memang dia tak kira siapa lah konsep dia. You top player ke, orang biasa ke, kalau you buat kesalahan, you must be red carded.